Khabar angin dalam kalangan penyokong bola sepak tempatan sedang hangat diperkatakan, apabila bekas ketua jurulatih kebangsaan, Tan Cheng Ho disebut-sebut hampir pasti membimbing pasukan The Boss Gaurus. Perkara tersebut dikongsikan oleh wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam, yang mengatakan Cheng Ho difahamkan memilih Perak bagi saingan musim 2023. Sebelum ini timbul khabar angin yang mana, bekas jurulatih Kedah itu akan sertai pasukan daripada Lembah Klang, namun beliau sendiri menafikan perkara tersebut. Kali terakhir Cheng Ho menguruskan pasukan Liga Malaysia ialah ketika dia mengendalikan pasukan Kedah Darul Aman pada musim 2017, sebelum diserap masuk ke dalam staf kejurulatihan pasukan negara yang ketika itu diterajui oleh Nelo Bingada. Bersama Kedah, Cheng Ho membimbing pasukan itu memenangi gelaran Liga Perdana pada 2015, disusuli Piala Malaysia pada 2016, yang mana ketika itu Kedah menewaskan Selangor menerusi penentuan sepakan penalti di pentas akhir kejohanan tersebut. Ternyata khabar angin tersebut menghadirkan perasaan teruja dalam kalangan penyokong Perak, yang sudah lama mengimpikan untuk melihat pasukan mereka kembali, gah, seperti dahulu. Menerusi ruangan komen Facebook, rata-rata penyokong Perak tidak sabar untuk melihat corak permainan, tiki-taka, yang akan dibawa Cheng Ho ketika dia membimbing pasukan Kedah dan skuad kebangsaan. Bila lantik Tan Cheng Ho, mungkin ini sahaja jalan untuk menaikkan semula Perak, pastinya nanti ramai anak-anak buah dari Harimau Malaya akan sertai Perak, sama seperti Dato' Ong Kim Sui di Sabah, kata Zamri Perak. Harap semuanya berjalan dengan lancar, masa untuk rekrut pemain yang sesuai dengan taktikal Cheng Ho, macam Mehmet Durakovic lakukan sebelum ini, jelas Harun Osman. Confirm, tahun depan, corak permainan The Boss Gaurus, macam Barcelona, sebab Cheng Ho memang terkenal dengan taktikal, tiki-taka, yang dia implement dalam skuad Harimau Malaya dan Kedah, luah Zarif Fikri. Kalau betul khabar angin ini, Ong Kim Sui pun boleh naikkan Sabah sekarang, TCH mesti boleh ulangi kejayaan tersebut, ujar Jeb Azman. Cheng Ho boleh dianggap sebagai salah seorang jurulatih berpengaruh di Malaysia, selepas menjadi pengendali Harimau Malaya sejak 2018, sebelum meletakkan jawatan awal tahun ini ekoran prestasi hamba pada kempen Piala AFF 2020.